Dan barisan kedua dalam kepimpinan Parti Keadilan Rakyat PKR memainkan peranan penting dalam memastikan Dato' Sri Anwar Ibrahim mendapat sokongan padu sekiranya diangkat menjadi Perdana Menteri nanti. Naib Presiden PKR Rafizi Ramli berkata, beliau bertanding jawatan timbalan Presiden Parti tersebut bertujuan untuk memulihkan semula perbalahan dan perbezaan pendapat dalam parti sejak Dato' Sri Anwar Ibrahim dipenjara pada tahun 2015. Lagi sebagai kerajaan mengalami perbezaan pendapat yang begitu besar yang boleh menggelincirkan perjuangan kita, perjuangan parti dan boleh menghentikan menjadi batu halangan kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Barisan kepimpinan yang daripada nombor 2 sampai ke bawah dalam parti mestilah tahu bahawa kita ini sebahagian daripada pasukan. Beliau berucap pada program debat reformasi 20 tahun di Ipoh Perak malam tadi. Program berkenaan turut dihadiri sebahagian pimpinan reformasi 20 tahun dan 500 penyokong PKR daripada pelbagai cabang seluruh negeri.